Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Ikuti rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Perdana Menteri umum peruntukan tambahan RM100 juta untuk baik pulih fasiliti keselamatan di sempadan utara Semenanjung melibatkan Kedah, Perlis dan Kelantan. Beliau juga mengarahkan proses pengurusan dan kewangan bagi tujuan itu dipercepatkan. Ia mengambil kira keadaan daif kebanyakan fasiliti keselamatan tersebut. Dalam berita itu, nelayan tempatan tidak perlu bimbang dengan kehadiran kapal pengawal pantai China terutama di sekitar beting Patinggi Ali. Menurut Perdana Menteri, Kementerian Pertahanan sebelum ini menyatakan TLDM sentiasa pantau kehadiran kapal asing di 6 kawasan maritim Malaysia termasuk di Laut China Selatan. Aspek keselamatan cyber perlu diberi perkeutamaan. Ini kerana Malaysia masih berada di tahap yang lemah dalam perkara itu. Perdana Menteri berkata bagi menanganinya, banyak latihan, kepakaran dan jaringan dengan badan risikan cyber diperlukan. Selain tindakan tegas termasuk peraturan yang bakal diperkenal untuk atasi jenayah dalam talian dan buli cyber. 241 bekas peserta projek Agropolitan Kelantan Selatan di Gua Musang akan diberi gratuiti. Penjabat Perdana Menteri berkata bayaran pembayaran akan dibuat sebelum 3 Ogos ini dan melibatkan nilai keseluruhan lebih RM2 juta. Empat lagi empangan Sabo akan dibina di Negeri Sembilan, Terengganu, Pahang dan Sabah tahun ini. Ia bagi mengelak kejadian banjir aliran puting beliung yang aliran puing yang berisiko memusnahkan kawasan hilir sungai. Jelas Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Reformasi Air, kos pelaksanaannya sekitar RM30 hingga RM144 juta. Sultan Pahang bertitah kekurangan nilai integriti menyebabkan tanah di negeri itu sudah mula dijajah pendatang asing secara terang-terangan. Mengambil contoh Cameron Highlands, tanah yang dipajak dan disewa kepada petani kini disewakan kepada warga asing. Lebih mendukacitakan, warga asing tersebut telah ambil alih peranan sebagai tauke. Malaysia sasar capai penarafan tahap 1 dalam laporan Jabatan Negara Amerika Syarikat mengenai pemerdagangan orang tahun depan. Menurut Menteri Dalam Negeri, ke arah itu, 3 fokus menjadi keutamaan. Ia termasuk mempertingkat kerjasama antara agensi, memperhebat usaha mengenal pasti dan melindungi mangsa dan menambah baik proses pendawaan terhadap pelaku jenayah pemerdagangan orang. Dalam perkembangan berkaitan, 3 lagi Baitul Mahabbah bakal dibangunkan di Kedah, Johor dan Kelantan. Ia menjadi pusat penempatan dan perlindungan sementara mangsa pemerdagangan orang dan penyeludupan migran dalam kalangan bayi dan kanak-kanak. Baitul Mahabbah menyediakan penempatan lebih kondusif sebelum mangsa dihantar pulang ke negara asal masing-masing. Penjualan aiskrim bercampur ubat batuk tradisional tidak dibenarkan. Kementerian Kesihatan arahkan penjualannya dihentikan serta-merta demi keselamatan pengguna. Semua media pengiklanan juga digesa henti siar iklan makanan berkenaan. Pihak yang tidak patuh berdepan hukuman denda dan penjara jika sabit kesalahan. Seorang remaja perempuan berusia 14 tahun laporkan hilang selepas keluar dari rumah di Pulau Kerangga Alustar 27 Julai lalu. Ketua Polis Daerah Kota Star maklumkan, kali terakhir Siti Alia Umairah Naim dilihat memakai t-shirt berwarna kelabu dan seluar jeans berwarna biru. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai keberadaan Siti Alia diminta menghubungi penolong pegawai penyiasat jenayah di IPD Kota Star. Maklumat juga boleh disalurkan ke mana-mana balai polis berhampiran. Bakteria E. coli jadi punca 19 pelajar alami gejala muntah, demam dan kulit gatal selepas sertai kejohanan akuatik di Johor Bahru Khamis lalu. Esko Negeri sahkan perkara itu berdasarkan keputusan sampel air kolam renang di Pusat Akuatik MBJB Arena Larkin. Susulan insiden terbabit, kolam renang dan kolam terjun di Pusat Akuatik berkenaan ditutup sementara hingga 6 Ogos. Dua lelaki maut selepas terperangkap dalam lubang pembetung berdekatan SMK Paya Kamunting Jitra semalam. Ketua Balai Bomber dan Penyelamat Jitra memaklumkan sepasukan anggotanya digerakkan ke lokasi untuk operasi penyelamat. Kedua-dua mangsa dikesan berada dalam lubang pembetung sedalam kira-kira 4.5 meter. Mereka berjaya dikeluarkan namun disahkan meninggal dunia.
116 kes bagi penyakit berkaitan cuaca panas direkodkan setakat semalam. Jumlah itu meningkat berbanding 112 kes pada 23 Julai lalu. 81 kes berpunca kelesuan haba, 27 kes strok haba dan 8 kes kejang haba. Sebuah premis pembinaan di Alustar diserbu KPDN Kedah. Premis disyaki menggunakan salinan langgaran program komputer tanpa kebenaran hak cipta untuk perkhidmatan melakar dan mereka bentuk seni bina. Nilai rampasan keseluruhan adalah dianggarkan sebanyak RM20,000. Jabatan Peguam Negara AGC tolak representasi dikemuka warga Israel Avitan Shalom untuk kaji semula dua pertuduhan dihadapinya. Ini termasuk memiliki 200 butir peluru dan memperdagang 6 senjata api. Representasi itu diserah kepada AGC 8 Julai lepas sebutan semula kes 2 September ini. Di Mahkamah Stesen Johor Bahru, penjaga kedai runcit warga Bangladesh mengaku bersalah beri suapan RM1,000 kepada pembantu penguatkuasa MBIP tahun lalu. Kesalahan itu dilakukan pada 16 Ogos di Taman Perindustrian Tanjung Pelepas. Lebih 906 kilogram dadah berjaya dirampas JSJN Perlis bagi tempoh Januari hingga Jun lalu. Menurut Ketua Polis Negeri, rampasan terbesar melibatkan syabu diikuti ganja. Sindiket sentiasa guna strategi baru termasuk ubah laluan untuk elak dicekup. Bagaimanapun, JSJN terus pertingkat risikan dan operasi dibantu PGA dan pasukan polis marine serta maklumat awam untuk banteras penyeludupan dadah. Polis memberkas pasang kekasih dan merampas pelbagai jenis dadah bernilai RM142,000. Kata Polis Daerah Kajang berkata, hasil ujian saringan awal mendapati kedua-dua suspek positif dadah. Salah seorang daripada suspek mempunyai rekod lampau bersabit dengan kes dadah. Kedua-dua suspek reman hingga 5 Ogos untuk siasatan lanjut. 73 kenderaan disita JPJ dalam operasi pemandu warga asing di sekitar Putrajaya. 228 notis pula dikeluarkan membabitkan pelbagai kesalahan. 117 daripadanya dikeluarkan kepada warga asing manakala bakinya rakyat tempatan. Kerajaan sedang menimbang pembukaan semula perkhidmatan tren Sky Park Link sebaik sahaja terminal baru lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah siap sepenuhnya. Menteri Pengangkutan bagaimanapun berkata, ia akan dibuka lebih awal sekiranya terdapat permintaan tinggi semasa tempoh operasi jet interim. Operasi Sky Park Link digantung sementara bermula 15 Februari tahun lalu berikutan jumlah penumpang yang rendah kira-kira 80 orang setiap hari. 11.8 juta pelancong asing mengunjungi negara dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Jumlah itu melonjak 28.9% berbanding tahun lalu. Ia menjana pendapatan RM40.4 bilion. Beliau turut memaklumkan 35.6 juta pelancong dan pendapatan pelancongan berjumlah RM147.1 bilion disasar sepanjang tahun laut Malaysia 2026. Garis panduan lebih baik bagi menguruskan sisa penasaran negara dijangka siap menjelang tahun depan. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam jelaskan, garis panduan itu berpandukan peraturan sedia ada dan perkembangan teknologi terkini. Dalam pada itu, 17 fasiliti mendapat pelesenan GAS bagi pelepasan dan kita semula lambakan sisa panel solar. KBS meluluskan fasa pertama peruntukan RM280,000 kepada 16 Sekretariat Rakan Muda Institusi Pengajian Tinggi SRM IPT. Menterinya berkata bagi fasa kedua, pihaknya sedang menilai 59 permohonan berjumlah RM1.18 juta daripada 23 SRM IPT. Dana SRM IPT diperuntuk bagi pelaksanaan aktiviti yang mendapat menyerlah potensi dan membentuk sasiah dan jati diri dalam kalangan pelajar IPT. Kementerian Komunikasi telah menghantar semula draft RUU Majlis Media Malaysia ke jawatan kuasa ProTerm untuk proses kenal pasti dan memasukkan nama pihak berkaitan sebagai pengasas. Timbalan Menterinya, Teo Ni Ching berkata, terdapat tiga kategori pengasas iaitu organisasi media, pertubuhan bukan kerajaan berkaitan dengan media dan pengamalnya serta ahli akademik yang aktif dalam isu berkaitan media.
2,490 gerakan koperasi sekolah seluruh negara berjaya catat perolehan RM430 juta ringgit tahun lepas. Menteri Berkenaan berkata mencapai pencapaian 2.07 juta anggota gerakan operasi koperasi itu amat membanggakan. Ia bukan dinilai dari segi umur atau kematangan, sebaliknya usaha serta komitmen dalam menjayakan objektif dan matlamat koperasi. Kerajaan akan terus perkasa ekonomi madani dengan ambil kira pandangan semua pihak. Jelas Menteri Kewangan 2, kelompok sasarnya adalah penjawat awam yang akan bantu memudahkan proses kemasukan pelabur asing. Antara syur yang bakal dipertimbang termasuk menaikkan siling ekonomi untuk jadikan Malaysia peneraju ekonomi Asia. Selain naikkan paras lantai pendapatan untuk tingkatkan kesejahteraan hidup rakyat. Bursa Malaysia optimis mampu mencapai keuntungan sebelum cukai dan petunjuk prestasi utama KPI bagi tahun kewangan berakhir 2024. Pengerusinya berkata keyakinan itu berdasarkan prestasi separuh pertamanya disokong asas ekonomi negara yang kukuh, perstrukturan semula ekonomi dan reformasi fiskal berkesan oleh kerajaan. Untuk separuh tahun pertama 2024, keuntungan selepas cukai, zakat dan kepentingan minoriti berjumlah RM155.5 juta. Bursa Malaysia turut mengumumkan dividen interim 18 sen sesaham untuk tahun kewangan berakhir 31 Disember 2024. Sementara itu, unjuran 5.8% KDNK pada suku kedua 2024 dijangka memperangoki prestasi Bursa Malaysia bagi separuh kedua tahun ini. Unjuran tersebut menunjukkan pertumbuhan lebih tinggi dan minat pelabur global yang boleh mempengaruhi momentum pasaran dan merangsang aktiviti pasaran modal. Perjanjian jual beli SPA antara Kerajaan Negeri Sarawak dengan LTAT bagi meningkatkan pegangannya dalam Affin Bank dijangka dimutamatkan dalam tempoh sebulan. Premier Sarawak berkata Bank Negara telah pun memberikan kelulusan bersyaratnya. Kerajaan Negeri Sarawak menyasarkan untuk meningkatkan pegangan sahamnya dalam bank itu kepada sekitar 30% menjadikannya pemegang saham utama. Dalam tempoh 15 bulan lalu, kira-kira 9,000 jualan agro madani dilaksana di seluruh negara. Ia membabitkan penyertaan 113,000 usahawan. Nilai jualan direkodkan mencecah RM162 juta ringgit, manakala jumlah penjimatan dinikmati pengguna RM45 juta ringgit. Serangan berterusan Israel ke atas Gaza setakat ini telah membunuh 39,400 rakyat Palestin dan mencederakan 90,996 yang lain sejak Oktober tahun lalu. Kementerian Kesihatan Palestin memaklumkan operasi tentera Israel sejak 24 jam lalu membunuh 37 orang dan mencederakan 73 yang lain. Agensi Bantuan dan Pekerjaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi Pelarian Palestin UNRWA pula melaporkan wabak hepatitis juga sedang melanda Gaza. Hampir 40,000 kes hepatitis direkodkan di Gaza ketika ini. Negara haram Israel bukan sahaja ancaman kepada Palestin dan Lebanon ketika ini tetapi kepada semua umat manusia dan seluruh dunia, tegas Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan. Menurutnya, kekejaman negara yang tidak mematuhi undang-undang itu telah mengatasi Hitler. Beliau berkata, selepas membunuh 40,000 penduduk Gaza yang tidak berdosa, Zionis kini menumpukan perhatian ke Lebanon dan tiada jaminan mereka tidak akan menjarah ke tempat lain pula. Angka kematian akibat bencana tanah runtuh di Kerala, India pada Selasa telah melebihi 100 orang setakat ini. Bencana yang melanda daerah Wayanad itu memusnahkan kampung, jalan raya dan jambatan hingga menyukarkan operasi mencari dan menyelamat. Sehingga kini 108 mayat telah ditemukan dan 128 orang lagi telah dimasukkan ke hospital untuk rawatan selepas mereka diselamatkan. Kerajaan Negeri Kerala juga mengisytiharkan tempoh berkabung selama 2 hari. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.